I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Selamat datang ke Info Viral Kini. Channel ini menyediakan isu-isu terkini mengenai artis dalam dan luar negara yang semestinya terkini dan terhangat di pasaran. Sebelum itu, sila tekan butang subscribe, like dan share serta aktifkan butang notifikasi supaya anda tidak ketinggalan mengikuti berita-berita terkini. Sumber berita dipetik daripada Berita Harian Online. Berita terkini, Syamsul Puteri Sarah bersemuka capai kata sepakat tuntut perceraian. Peguam mewakili pengarah sensasi Syamsul Yusof iaitu Azmi Muhammad Rais mengesahkan Syamsul dan isteri pertamanya Puteri Sarah Liana sudah mencapai kata-kata sepakat mengenai penyelesaian tuntutan perceraian. Azmi berkata Syamsul dan Puteri Sarah sudah bersemuka bagi membincangkan isu berbangkit mengenai masalah rumah tangga dihadapi semalam. Pada hari ini ditetapkan tarikh sebutan seterusnya untuk kes perceraian. Sepatutnya ini hari ini terima laporan jawatan kuasa pendamai yang dijalankan sebelum ini. Namun kami sudah maklumkan kepada hakim, kedua-dua pihak sudah berjumpa dan mencapai kata sepakat mengenai penyelesaian tuntutan perceraian semalam. Jadi kami baru mendapat terma pada pagi ini. Seterusnya membuat draft perjanjian. Kami sudah menyerahkan salinan draft perjanjian kepada peguam Puteri Sarah untuk disemak, tertakluk kepada persetujuan, katanya kepada Berita Harian Online. Mengulas adakah jalan diambil menjadi petanda Syamsul bersetuju berpisah secara baik, Azmi mengiakan perkara tersebut. Insya Allah begitulah ceritanya dengan perjanjian tersebut. Perjanjian penyelesaian perceraian merangkumi hak isteri selepas cerai, hadana, nafkah dan global serta termasuk kes lain seperti nusyuz. Jadi kita tunggu minggu hadapan, katanya. Pagi tadi Mahkamah Rendah Syariah Kuala Lumpur menetapkan 18 April ini untuk Syamsul melafazkan cerai terhadap Puteri Sarah. Hakim Syari'i Akmaluddin Ilyas menetapkan tarikh itu selepas peguam syari'i yang mewakili kedua-dua pihak memaklumkan terdapat perkembangan baru dan penyelesaian antara kedua-dua pihak. Bagaimanapun, terma penyelesaian akan dimaklumkan pada tarikh yang tersebut yang akan direkodkan. Antara terma penyelesaian ialah hadana, nafkah anak, muta'ah, nusyuz dan harta sepencarian. Dalam prosiding ini, peguam syari'i Datuk Akbardin Abdul Kadir mewakili Puteri Sarah atau nama sebenarnya Puteri Sarah Liana Kamarudin 38, manakala Azmi mewakili Syamsul 39. Terdahulu, media melaporkan sesi perdamaian antara Syamsul dan Puteri Sarah melalui proses JKP di Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur menemui jalan buntu pada 24 Mac lalu. Puteri Sarah mendakwa usaha berdamai dan Syamsul tidak akan berlaku, sebaliknya nekat dengan keputusan bercerai. Malah Puteri Sarah enggan bersemuka dengan Syamsul, sebaliknya meminta proses JKP dilakukan dalam bilik berasingan. Syamsul pula kecewa apabila harapan bertentang mata dengan Puteri Sarah melalui proses JKP tidak kesampaian. Mewakili sepupunya Muhammad Nazri, Syamsul bagaimanapun menghormati proses dikendalikan hampir 2 jam walaupun dibuat secara berasingan hingga menyukarkan mencari jalan perdamaian. Nenek. Sebelum ini, Puteri Sarah selaku plaintif memfailkan permohonan cerai di kaunter pendaftaran Mahkamah Syariah Kuala Lumpur mengikut Seksyen 47 Akta Undang-Undang Keluarga Islam 1984 pada 16 Januari lalu. Sekian info hari ini. Terima kasih.